moment that we have all been waiting for. It's a fresh film, it's something new. MMA as a background. Saya pernah terfikir nak berlakon cerita MMA, tapi saya tak terfikir yang ada orang berani buat filem pun MMA. Persiapan saya untuk membawa watak sebagai Johan ni sebenarnya memang sangat berat lah. He's absolutely fantastic for me. You know, I've been involved in other acting projects before, but this is one of the larger roles I've ever had. Adam Ace Abdullah seorang MMA fighter. Dalam cerita ini menunjukkan yang saya fight itu adalah minat saya dan juga boleh dikatakan sumber pendapatan yang kedua. Dan saya bekerja di tapak pembinaan. Saya membawakan watak sebagai seorang MMA fighter dari golongan kelas sederhana, mempunyai dua orang adik, seorang bernama Lia yang dilakonkan oleh Mira Filzah dan juga seorang lagi bernama Reza yang dilakonkan oleh Adam. Perasaan pertama sekali memanglah sangat teruja, excited semua ada. Bila Mira dapat tahu je dia arahan Khabib Bhatia, Rini Ishak dan juga Zul Arifin. Tak payah tengok synopsis lah. Kita Mira accept because of these three, because of the cast and because of the director. Action. Tapi bila dah baca skrip semua, kita dapat tahu cerita ni sangat-sangat menarik and this is the first Malaysian film yang buat pasal MMA fighter. Lawan boleh, bertumbuk boleh. Tunggu sikit pun. Reza ni satu kanak-kanak yang sangat matang. Sebab matang tu, Reza banyak bergaul dengan orang dewasa. Abang. Doa tak balong tak. Doa untuk abang sekali. This film is about with the MMA and with fighters in a conflict of emotions. I think it is more interesting. Selama ni kau ingat kau menang sebab kau power. Benarlah, kau dah lalu. The approach of these characters is far more is macho. Even if they are hurt, like a lot of people who go to war, come back, are in, you know, in a wheelchair, they still have the spirit of a warrior. Ladies and gentlemen, there are no losers in the octagon. Ramai lagi akan tahu tentang MMA community dalam Malaysia ni and actually kita ada fighter perempuan, kita ada pro fighter kita kat sini. Come stop. Saya membawa watak sebagai Hafiz, the fighter, kawan kepada Zul. Dia ni seorang yang cool. Dan kalau dia dalam ring, dia ni seorang yang brawler lah. Kira memang tak takut apa. Dalam filem Sangkar ni, saya memegang watak sebagai Lee yang merupakan kawan baik dan juga sparring partner kepada Zul Arifin. Ini merupakan filem pertama saya. Cabaran itu memang ada lah. Me, myself, I have an experience in MMA for many, many years. Saya prepare diri saya untuk karakter fighter ni dalam masa lebih kurang 3 ke 4 bulan jugalah. Wow, hanya Tuhan dia tahu. Tapi susahnya nak jadi seorang fighter ni. Alhamdulillah saya dapat bantuan daripada kawan baik saya Saiful Reza dan juga timnya Combatif dan dibawa ke filem Sangka dan bersama fighter-fighter yang lain. Tangan thumbs up. Okay, sweet. Di mana saya sebagai Remy Sak belum pernah lagi menceburi mana-mana bidang dalam MMA lah. Background saya pernah ada seni mempertahankan diri tapi lebih kepada silat Melayu. Dan Bob ni dia cousin kepada Remy Sak iaitu Johan. Bob juga adalah seorang pet boy yang dia pegang pet boxing tu, dia tak. Saya just kena get ready because cerita ni sangat-sangat physical. So, kena a bit kasar and then a bit, you know, get back in shape lah. My background comes from martial arts. I've been doing martial arts since I was 5 years old.
and progressed into a career, and I've been a professional fighter ever since. Action! To come here and do a movie, and it is absolutely fantastic for me. It gives me a chance to kind of showcase some other interests I have outside of fighting, and yeah, it was I was very honored to come. Kalau Abang boleh terima, dia pun boleh terima. Tapi kenapa dia? Sebab dia sanggup. Aku rampas hidup kau. Tapi kau orang maafkan aku. Aku tak nak terima. Habis itu kau nak apa, Adam? Apa yang kau nak? Apa semua yang terjadi adalah keadaan kadar Allah. Saya harap sebelum kau masuk sangkar, aku tak maafkan diri kau. Kau tak percaya aku boleh menang. Ini bukan pasal menang atau kalah. Kau boleh mati tau kat dalam. Saya tak nak kena orang yang saya tahu sekarang kat dalam sengkar. Abang dah cakap, kalau kau salah, boleh bertobat. Minta ampun dengan Allah. Dia ini adalah first date saya di set Sangka. Alhamdulillah, kerjasama dengan semua pelakon dan juga kru serta daripada tenaga produksi berjalan dengan lancar. Alhamdulillah. Reza! Jom balik. Okay, kita berani menghasilkan filem ni sebab kita percaya melalui kolaborasi terdahulu dengan Invictus Gold, dan bila kita dapat juga bergabung dengan Astro, kita tahu pasaran tu menyeluruh lebih maksimum. Ladies and gentlemen, we are about to witness a repeat NASA Warrior Championship fight. Aku masuk final untuk lawan Max Fury. Itu lawan aku, bukan Johan. Memang skrip tu lebih dari kisah tentang pertarungan seorang MMA fighter. Ia lebih lagi, lebih banyak rencah dia masukkan. Aku tak nak duit kau. Habis tu kau nak apa, Adam? Apa yang kau nak? Saya hari ini berlakon dalam satu scene saja. Watak saya Sulaiman, bapa kepada Adam. Adam? Saya second time bekerja dengan partner saya Remy Shah, and saya first time bekerja dengan Mira Sulzah, saya first time bekerja dengan Fadlan, and yang lain-lain semua saya first time actually. Best, sangat-sangat excited bekerja dengan diorang, and then semua cast sangat-sangat supportive and sangat-sangat best bila bekerja. Terima kasih, Adam. Tak payahlah cakap terima kasih, banyak kali sangat nak cakap. Okay, penonton boleh nampak bahawa filem ini bukan sekadar pertarungan between two fighters. It is more than that. There are also other aspects that the film has to offer. Aspek kekeluargaan, persahabatan, semangat, and also the spiritual aspects. Aku suruh solat. No! Dalam filem Sangka ini, berat badan yang diperlukan untuk fight yang ada dalam filem ini adalah middleweight. Pada awalnya, berat badan saya adalah 73 kg. So, saya kena build lagi saya punya badan sehingga ke 83 kg. Persiapan saya daripada sudut fizikal pula, saya memang banyak makan lah. Persiapan dia memang sangat tough sebenarnya. Fizikal, mental, memang semuanya saya dah prepare at least sebulan sebelum penggambaran. Zul Arifin dengan Reza, saya punya line producer, berborak pasal film MMA ni. Saya, oh kan best kalau kita buat something like sport ni. Saya rasa macam, oh why not? Tapi kita tak nak buat movie setakat only the sport. So apa cerita yang sebalik MMA yang interesting? So, bila kita ambil Khabib Bhatia as a director, kita tahu dia akan make it commercial. Something yang penonton boleh suka. Fikir je lah duit ni daripada saya, daripada orang lain ke apa ke rezeki. Awak tolong pergi! Pergi. When Gaia called me in and said, hey, you know, we want to do this movie, which is dealing with MMA, I said, hey, but you know, I'm known for doing all these other movies. I said, why are you choosing me? And then she said, I want a balance between the action and the emotional side of it. And that's what I bring in. You know, I see the film as a romance and then surrounded by the action. K.O. K.O. K.O.
kurang ajar. Khabi adalah seorang director yang Mira sebenarnya dah lama kita dah dinantikan. Zul, Remy dan Mika, tiga-tiga pelakon yang sangat hebat, tak dinafikan. Alhamdulillah mereka pun on set sangat-sangat membantu. Sebab bila pelakon kita memberi, kita automatik boleh beri juga. Saya beritahu. Ya. Pengalaman Adam berlakon dengan Zuarifin. Best! Abang Remy pula, dia tegas. Tapi dia friendly. Akak Mira pula, dia selalu ajar Adam macam mana nak berlakon better. Bila saya dapat offer untuk berlakon dalam filem Sangka, saya pergi training tau. Saya pergi training macam mana nak pegang pad buat scene tu. So dialog tu saya belajar dengan pelakon Sangka ni sendiri lah. Dan dengan Zul pula, dia memang dah selalu dapat filem action macam ni. Jadi banyak benda yang saya tak tahu tu ataupun saya tak faham apa, saya akan tanya kepada Zul dan dia akan explain lah, dan dia akan tunjuk lah macam mana dia buat cara dia. Kita orang banyak train together sebelum kita orang start cerita ni. Kita orang ada masa lebih kurang sebulan lebih jugalah training sama-sama dengan Abang Remy dengan Abang Zul. From there, kita orang dah create our chemistry lah, even before filem Sangka ni start shooting lagi. For me, I felt the pressure, but of course I'll do my best because since it's my first film, the most of the scene that I shoot is dengan Zuarifin and dengan Fadlan. Because kita ni satu team, team ace. Especially to Zul, really thanks him because dia ni give me a lot of advice during shooting dalam scene tu. He taught me a lot of how to do expressions, show off the character, the real character of Lee. Has always been very active in the region, looking for very compelling stories and stories that can actually cross cultures and barriers. When we come across Sangkar, we are very impressed with how the characters are very relatable and the stories is so much depth. So we wanted to be part of this very much because of this, and we have a very strong director. We have Kabir. I cannot imagine anybody else playing these two roles better than Remy and Zul. Bukan lawan kau. Tapi itu siapa lawan aku? Kau. Kami memilih tema bukan sekadar pertarungan because it helps redefine the true meaning of a fighter. A fighter is not someone who just competes in matches, but someone who's able to overcome his or her obstacles in his life journey. To act in a film, yeah, it is quite hard. You've really got to understand the movements for the camera and projection of your voice and reaction to not just only what you do, but what gets done to you as well. And that's something for me that I've found always been challenging, but I'm getting better, and it's really good for me. NASA Warrior Championship. Kau betul-betul ingat kau boleh menang? 30 saat kau tumbang. Tapi kalau aku menang dan dia pernah nampak dia bertumbuh ke malam tu. Sebab time MMA punya filem ada di Malaysia ni, because dekat luar dah banyak dah. Saya tak nafikan babak yang paling menarik dalam filem Sangka ni adalah action pack dia lah. Khabib sangat-sangat superb. He's funny guy and sangat-sangat superb. Very talented. Khabib punya reputasi yang sangat-sangat tinggi when it comes to visual and then storytelling and movie yang cantik. Khabib sangat-sangat dikenali karyanya di negara kita. Rasanya ini dah kolaborasi saya bersama dengan Khabib Bhatia untuk yang ke-5 kali. Tak dinafikan, Khabib memang adalah seorang director yang selalu cuba untuk menjadi yang terbaik daripada satu projek ke projek yang lain. Khabib Bhatia, dia seorang pengarah yang sangat detail dan dia juga suka pelbagaikan cara deliver dalam satu scene tu. And lagi satu, Khabib dia serah kepada pelakon. Kalau if you feel like walking masa nak cakap dialog ni, you can walk. Pengalaman Adam dengan
Uncle Kabir best sebab dia sangat teliti. Masa dia ambil Syah Adam, dia jaga sangat. Dia kata Kabir nak jumpa, Kabir baca nak jumpa. Macam, uish, dah betul Kabir baca nak jumpa aku ni. Kabir baca ni mengarah baik ni kan. Bila sampai-sampai je, saya nak pergi jumpa Kabir. Dia bagi tahu dia akan berlakon dengan Remisa, dengan Zuhari Fin. So, saya rasa macam, wow. Aku berlakon dengan Remisa, dengan Zuhari Fin. Weh, percaya tak percaya ni? Mira Fiza, weh. Wow, beranjak. This is not the first time I kerja dengan dia. Before this pernah buat juga, tapi that one is drama. So this time I dapat kerja dengan dia dalam filem. So cara dia bekerja tu different lah. Dia lagi tense lah. Dia seorang director yang sangat particular lah dengan shot dia, dengan screenplay macam mana dia nak tu. Kabir is a very great director, honestly speaking. Kalau shoot or the scene never up to his expectation, he will never rap that night. One thing good about Kabir is also he loves to listen to other people's opinion. My experience in this movie is a much larger production. Everyone on the crew is very professional and treating me very kind. So I feel this has given me that opportunity to use my skills that I've learned along the path, and hopefully it comes out in the movie and everyone's happy. Scene yang dalam cage belakang saya ni selama 4 hari berturut. So alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar. 5 pagi dah. So finally kita orang dapat habiskan. Alhamdulillah. Hari ni kita ada scene underground yang kita nampak seorang fighter tu tercedera kaki kanan dia, okay? And I think he has this location on his lutut. But the thing is, keberanian dia masuk balik set tu, dia sambung balik shooting dia. Wow, amazing guy. Hi guys, day 12. Kita tengah shoot fight scene. Ngalang-ngalangar dah tukang terbalik. So sekarang ni tengah nak buat the final stunt where our hero jatuh. Hands up. Good. Ladies and gentlemen, this is the final round. Make some noise for your warriors. So today's scene, kita buat fight scene di Sangka. Today is going to be excited because all the fight Zuhari Fin and Rimi Isa akan bertempur dalam cage hari ini. Hari ini dah masuk hari ke-31. Mana scene hari ini, kita fighting dengan Mak Rempit dan sekarang ni kita berada di Tiong Nam. My fighting scene today, I lawan dengan this one fighter. Actually, he's my trainer. So kalau you guys tengok nanti bila-bila dia keluar, the fighting scene very nice. Semuanya memang daripada dia. Ijam nama dia. Paling mencabar sekali ialah saya nak bawa role sebagai MMA fighter ke arah sukan tu. Secara fizikal kita tak nak orang di luar sana pandang benda ni tak betul, tu tak betul. So kita nak nampak just nice. Kalau kita tak boleh buat, kita buat lagi. Kita tak boleh buat, tak jadi, kita buat lagi, buat lagi, buat lagi. To make sure that kita dapat apa yang kita nak. Cabaran yang saya sebenarnya lah sebagai pelakon, dan saya melihat macam mana fizikal pun ada, mental pun ada. Because Johan ada dua graf yang berbeza dalam filem Sangka. First act sebelum itu di mana saya lebih banyak menggunakan fizikal. Tapi sebenarnya cabaran saya adalah selepas itu. Aku rasa aku lagi sesuai jadi coach daripada fighter. Harapan semoga filem ini sukses. So dia dapat beat lah mana-mana box office filem yang lain. Saya harap semua orang dapat terima lakonan saya lah untuk pesan ni. Masyarakat semua sekali kat luar sana boleh datang ramai-ramai dan saksikan filem Sangkar. Ada harap you all support tau sebab ni film Adam tau. Of course, harapan untuk film ni, I really hope that this film can be big. We have a lot of good actors macam Zuhari Fin, Mira Filza and all these great actors inside there. Yeah, harapan saya untuk film MMA yang pertama di Malaysia buat orang bertambah minat lagi dengan sukan mixed martial art. Martial art ni pun boleh buat kita lagi berdisiplin. Jangan lupa saksikan film Sangka. Film Sangka. Forget to watch Sangkar. Bawa jiran-jiran semua. Kita kasih letup film ni di Pawgam Berdekatan anda. Di Pawgam Terdekat. Alright, thank you guys. And that's a wrap for the film. Thank you.
korang maafkan aku. Apa semua yang terjadi adalah keadaan dan kadar Allah. Aku tak nak lebih. Habis tu kau nak apa, Adam? Apa yang kau nak? Saya harap sebelum awak masuk sangkar itu, awak dapat maafkan diri awak. Kau ingat awak tak nampak ke? Ha? Kau ingat orang tak tahu ke kau main tai tadi? Kau tahu? Kau tak percaya aku menang. Ini bukan pasal menang atau kalah. Kau boleh mati tau kat dalam tu. Saya tak nak kehilangan orang yang saya sayang sekali lagi dalam sangkar. Kau betul-betul ingat kau boleh menang? 30 saat kau tumbang. Tapi kalau aku menang, dan... Abang dah cakap, kalau buat salah, boleh bertaubat. Minta ampun dengan Allah. Tak haram mana boleh masuk masjid. Kau semua salah. Bukan tidur. Kau rusak sangat daripada kecil. Kau tak tahu mayat tim. Kau dah pandang melawan dah. Kau kurang ajar. Kalau kau nak tahu dia tu orang jahat kat kaki pukul. Awak tak kenal dia, Jai? Aku pula tak kenal. Dia kan orang Fahid Balong. Jai pernah nampak dia orang tumbuk malam tu. Belum boleh terima dia pun dia terima. Tapi kenapa dia? Sebab dia sanggup. Aku penat lah kena pukul. Asal masuk je kena, asal masuk je kena. Kali ni, aku masuk sangka tu. Kalau tak menang, aku tak balik. Boy Wonder! Bangun pagi, gosok gigi, tapi hilang satu. Diorang semua acap blood, tapi merah jambu. Basuh muka, cuci luka, bersih pakai sabun. Basuh dosa, hidup dusta, sila minta ampun. Tenangkan fikiran selepas dah hancur ego. Tuang air panas, bancuh ubat sebelum tidur. 6-8 mula ludah, mereka cuak. Ukir pelang atas lagu, pintu sangka buka. Pukul aku, pukul aku lagi. Kali ini pukul sampai mati. Walau jatuh, walau rebah, aku takkan lari. Bila aku bangun nanti, aku akan cari. Bersenang, bergerak ke puncak. Berpencak macam silat, ritma kilat. Hurung petir, tak gentir atau khawatir. Semangat tuah, jebat kasturi. Lekiu-lekir, berlatih dan terlatih. Aku tak letih, terpatri di hati. 4 huruf sampai mati. Terus keluar, ukir langkah. Aku belajar ABC. Sangka ni tak ada kunci. Pelindung tangan besi. Hari-hari asah teknik kami university. Ha! Pukul aku, pukul aku lagi. Ada yang memburu dan ada yang diburu. Kau mana satu? Pukul 5, simpan dendam. Bersukat darah, bertimbang daging. Akan secubit, jadi segenggam. Seperti helang, menyongsong angin. Bila tumbuh bahaya, son kita habis licin. Kalau kena tampar, biar tangan bercincin. Lawan yang beralamat, tujuan yang bermaksud. Kalau kena bijak, biar kaki berkasut. K.O. Hutang budi dibayar budi. K.O. Hutang darah dibayar darah. K.O. Hutang budi dibayar budi. K.O. Hutang darah dibayar darah. Dalam hati rasa macam aku hang tua punya moyang. Bukan cari musuh tapi kalau terserempak tak goyang. Bukan tapak menanti macam tempat bapa aku. Masuk saka tegak macam balak takkan kayu. Buka kulit terus ambil isi, kau berkelahi dalam mimpi. Kau nampaknya macam berbin tapi perangai macam berbinti. Minta sejengkal aku boleh bagi kau, kau. Minta sehasta aku boleh bagi kau, kau. Pukul 5, simpan dendam. Bersukat darah, bertimbang daging. Akan secubit, jadi segenggam. Seperti helang, menyongsong angin. Bila tumbuh bahaya, sengketa habis licin. Kalau kena tampar, biar tangan bercincin. Lawan yang beralamat, tujuan yang bermaksud. Kalau kena bijak, biar kaki berkasut. K.O. Hutang budi dibayar budi. K.
KO. Hutang darah dibayar darah. KO. Hutang budi dibayar budi. KO. Hutang darah dibayar darah. Bila sekapur perangai tahi, bila seorang kau terkencing, acah-acah macam hati kering, kena lutut nanti kau pening. Tengok macam kau nak cuba sangat, tapi tak terdaya. Semak kencang dengan boleh tapi aku tak percaya. Kalau barang yang disadu tolong, jangan masuk campur. Berterabur gigi kau nanti bila engkau kena tabur. Minta sehasta aku, boleh bagi kau, kau. Minta sedepa aku, boleh bagi kau, kau. Pukul lima, simpan denda. Bersuka darah, bertimbang daging. Akan secubit, jadi segenggam. Seperti helah, menyongsong angin. Bila tunggu bahaya sengketa habis licin. Kalau kena tampar, biar tangan bercincin. Lawan yang beralamat, tujuan yang bermaksud. Kalau kena bijak, biar kaki bergasut. KO. Hutang budi dibayar budi. KO. Hutang darah dibayar darah. KO. Hutang budi dibayar budi. KO. Hutang darah dibayar darah. KO. KO.